Yang Amat Berhormat Perdana Menteri akan memberi penerangan berkenaan peraturan mesyuarat pelan pemulihan negara. Peraturan mesyuarat, peraturan mesyuarat 14. Bismillahirrahmanirrahim. Dah cukup. Peraturan mesyuarat 14. Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. This is important, very important. Cukup. Assalamualaikum. Just 1 minit. This is Tuan Speaker. Tuan Speaker, salam sejahtera. Tuan Speaker, point of order. Dato' Yang di-Pertua. Lama dah. Dah ini banyak penting. Dah banyak point of order dah. Ini penting. Yang Amat, tolong. Tolong. Sila, Yang Amat. Buat junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini peraturan mesyuarat. Saya dengan penuh takzim. Peraturan mesyuarat. Berdiri di Dewan Yang Mulia ini. Betul, Puan Berdua. Menurut peraturan 11. Puan Berdua, Tuan Berdua. Untuk menerangkan Puan Berdua terhadap peraturan mesyuarat dan juga ke atas apa yang disebutkan oleh Yang Berhormat Menteri Undang-Undang tadi. Betullah, duduk. Tak boleh. Ini Puan Berdua, ini penting. Saya minta sekejap. Saya dah dengar point of order sejam 40 minit. Saya minta berikan hujah secara elok saja. Saya minta Perdana Menteri berikan masa sedikit. Seluruh anggota masyarakat dan kerajaan. Tuan Berdua. Dalam mengatur strategi peralihan keluar. Tuan Berdua, Tuan Berdua. Krisis ini satu perkara yang penting. Kesihatan dan ekonomi. Tuan Berdua, Tuan Berdua. Dan kita hadapi. Tuan Berdua. Tak boleh tolak Puan Berdua. Saya minta sekejap saja. Sebelum saya memulakan penerangan. Yang Amat Berhormat, saya kita dah bahas secara elok. Saya tak panggil apa-apa antara peraturan dewan. Kena dengar dulu. Bangkitkan hujah ini saja. Ingin menyampaikan salam takziah. Tuan Berdua, Puan Berdua. Tuan Berdua, bila depan orang yang berada COVID-19. Puan Berdua, Tuan Berdua. Yang telah diuji dengan kehilangan. Puan Berdua, point of order tak boleh tolak. Puan Berdua, Tuan Berdua. Datuk Yang Berdua. Tak boleh adakan macam ini. Puan Berdua, Tuan Berdua. Terpakur. Seketika dan membaca Puan Berdua. Datuk Speaker, sebenarnya tadi tak pakai mask. Puan Berdua, tolong. Datuk Speaker, sebenarnya tadi tak pakai mask. Saya minta Puan Berdua ambil tindakan. Masa Puan Berdua dah habis. Datuk Speaker, sebenarnya tadi tak pakai mask. Mana ada masa Puan Berdua? Saya minta barangi lorang sekejap saja. Bila-bila masa dalam mesyuarat? Datuk Speaker, point of order boleh dibangkitkan bila-bila masa dalam mesyuarat. Mana boleh tolak Puan Berdua? Mana ada masa untuk point of order? Just one point. Ketua dan semua ahli dewan yang mulia. Puan Berdua. Tuan Speaker, just one point. Yang Amat tengah baca Al-Fatihah ya? Tak boleh tolak permintaan point of order. Point. Saya dah dengar dah sejam 20 minit. 20 seconds. 20 saat. Daripada pihak kami. 20 saat. Saya tanya dengan elok-elok. Itu saja. Ini penting. Please. Just 20 Tuan seconds. Tuan Speaker, terima kasih kerana memberi saya laluan. Ini peraturan mesyuarat 14. Seminit. Yes. Peraturan mesyuarat.